lapang saya. Dia pijak perut saya. No. It's no. Kenapa ada benda yang manusia ni buat memang untuk menang? For justice? Oleh yang demikian, mahkamah dengan ini melepaskan dan membebaskan tertuduh tanpa dipanggil membela. Criminals don't die by the hands of law, they die by the hands of others. Tak semua yang manusia buat is justice, Ma. We both have one thing in common. We both find pleasure in pain. Setengah manusia dibuat benda hanya untuk puaskan hati diorang. So that you can enjoy every ounce of the pain. Adik! Kita buat semua ni bukan untuk kita, tapi untuk keadilan. Semua orang dalam hidup ni ada tujuan masing-masing. Mike is beginning to take control. And for some, it involves the battle within themselves. Auntie, kita kena cari Mama. Kita kena cari jawapan yang Mama sembunyi dari kita. Family, no secrets. I am the biggest secret. Kau dah lupakan siapa yang selamatkan kau? Kau dah lupakan Eva? Yeah! Eva, I only need Eva! It's me.